Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada menjunjung titah Perintah Kebawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Bangkinah Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzuddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khadiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, dengan ini Yang Berhormat Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan memaklumkan bahawa Kebawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Bangkinah Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah menggunakan titah perintah bagi Haji Faisal bin Haji Yusuf Batail untuk dipecat sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Negara Brunei Darussalam dengan serta-merta. Susulan ini, tindakan undang-undang akan diambil terhadap beliau kerana mencabar kuasa Kebawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Bangkinah Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Tarikh berkuat kuasa adalah mulai hari Sabtu, 21 hari bulan Jamadil Awal 1446 bersamaan 23 hari bulan November 2024. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pengurusan Biasiswa mengadakan majlis penganugerahan dan penandatanganan perjanjian bagi skim biasiswa pendidikan belia negara Brunei Darussalam Republik Singapura sesi 2024-2025. Majlis berlangsung di Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Penyampaian sijil penganugerahan disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh Menteri Pendidikan. 6 pelajar dianugerahkan beasiswa pendidikan belia negara Brunei Darussalam Republik Singapura bagi mengikuti pengajian peringkat menengah di Republik Singapura. Saya rasa sangat gembira, bersyukur dan terima kasih kepada Kerajaan Kebawah Duli kerana telah memberi saya peluang untuk menyambung pengajian ke luar negeri. Saya berharap agar dapat berusaha bersungguh-sungguh untuk dapat keputusan-keputusan yang cemerlang dan menjaga nama baik keluarga, bangsa dan negara. Saya berasa sangat gembira dan hendak mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Saya mengharap untuk mencapai kejayaan ketika belajar di Singapura. Saya amat bersyukur dan gembira. Saya berharap saya akan menambah pengalaman dan pengetahuan dan juga mengeratkan silaturahim dengan pelajar-pelajar lain. 166 pelajar Sekolah Al-Falah Sungai Akar dalam tadika 3 dan tahun 6 menerima sijil semasa Majlis Ihtifal Penutupan Penggal Akhir tahun 2024. Majlis berlangsung di sekolah berkenaan di Sungai Akar. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Pengiran Datin Seri Paduka Hajah Zeti Sufina binti Pengiran Datin Paduka Haji Sani, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Fiskal. Majlis diserikan dengan persembahan Mari Bercerita dalam 3 bahasa, lagu dan sketsa. Pusat Dakwah Islamiah Kementerian Halih Walgama mengadakan pertandingan kuis Hijrah Mu'allaf peringkat akhir. Majlis berlangsung di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Halih Walgama. Kuis yang diadakan dengan kerjasama Radio Television Brunei dan disokong oleh Bank Islam Brunei Darussalam serta Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei antara lain bertujuan meningkatkan pengetahuan dan kefahaman tentang agama Islam. Jabatan Halih Wal Syariah Kementerian Halih Wal Gama melalui bahagian khidmat nasihat keluarga dalam usaha melestarikan dan memperkukuh keharmonian keluarga malam tadi mengadakan program BTB, Bisaitah Berjemaah yang diadakan di Masjid Omar Ali Saifuddin Bandar Seri Begawan. Program tersebut dijayakan bertepatan dengan program Malam Munajat Anjuran Kementerian Halih Wal Gama. Hadir Awang Haji Syamsul bin Haji Omar, pemangku timbalan setiausaha tetap Kementerian Halih Walgama. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Muhammad Saleh bin Haji Osman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara.
antara pengisian program tazkirah dan taklimat motivasi kekeluargaan. Majlis Perundingan Kampung Ukong malam tadi mengadakan perarakan acara basikal berhias dan bercucul dalam menyemarakkan lagi sempena Hari Terbuka Ukong Mamagon 2024. Acara berlangsung di gelanggang sukan di kampung berkenaan. Hadir Yang Berhormat Awang Haji Muhammad Daniel alias Tekpin bin Yaakob Ahli Majlis Mesyuarat Negara. 11 buah basikal berhias menyertai perarakan tersebut melibatkan penyertaan daripada penduduk Kampung Ukong dan Kampung Bukit daerah Tutong. Perarakan basikal berhias dan bercucul buat julung kali ini bertujuan untuk melahirkan daya kreativiti serta kebolehan para peserta dalam menghiasi basikal masing-masing. Selain itu, acara memberi peluang kepada pengusaha kecil dan sederhana serta pengusaha produk kampung mengembangkan hasil jualan mereka. Kepentingan hubungan kekeluargaan mestilah berpangsi kepada keikhlasan mengharapkan reda Allah SWT, iaitu sebelum mengharapkan reda manusia. Malah hubungan kekeluargaan mestilah berasaskan kepada takwa, takut dan akan akibat ketika di alam barzah dan alam akhirat nanti. Sementara akhlak terpuji sebagai hamba Allah yang sentiasa bertaubat, takut, zuhud, sabar, syukur, ikhlas, tawakal, mahabbah, reda dan mengingat kematian, ditambah lagi menjaga sembahyang, menghayati ajaran agama Islam, insyaAllah kehidupan berkeluarga akan penuh keberkatan. Perkara tersebut antara yang disentuh semasa tazkirah malam munajat kali ke-161 anjuran Kementerian Halih Wal Gama. Program munajat disertai oleh Awang Muhammad Hashim Amrullah bin Abdul Rahman Mencok, Ahli Persatuan Saudara-Saudara Baru Temborong Pesat, yang memimpin bacaan Saidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah dari Balai Ibadat Kampung Sibut, Temborong. Juga menyertainya ahli-ahli pesat, belia masjid dan ahli jawatankuasa takmir dari Masjid Kampung Belais, Temborong, Masjid Kampung Sungai Liang, Belait dan Balai Ibadat Kampung Sabah serta beberapa buah masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara, warga kerja Jabatan Halih Wal Syariah di Masjid Omar Ali Saifuddin serta warga kerja Kementerian Halih Wal Gama yang mengikutinya secara maya. Dalam meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kepentingan kesihatan mental, kemarin diadakan ceramah kesihatan mental Minds in Motion. Acara berlangsung di sebuah hotel di daerah Tutong. Hadir Dayang Nur Hamidah binti Haji Hamidun, Timbalan Setiausaha Tetap Keselamatan dan Kesejahteraan Kementerian Halih Wal Dalam Negeri. Juga hadir Awangku Arif Anwar bin Pengiran Haji Ahmad, pemangku pegawai daerah Tutong. Ceramah kesihatan mental antara lain membincangkan tentang pengetahuan asas kesihatan mental dalam kalangan masyarakat. Sempena ulang tahun ke-23 dan Hari Antarabangsa untuk Orang Kurang Upaya, Semata Brunei menganjurkan pameran seni sehari dengan tema Autism, The Enigma of a Beautiful Mind. Perasmiannya diadakan di Semata Edge di Kampung Mata Mata Gadong. Perasmian pameran seni disempurnakan oleh Awang Haji Zakaria bin Haji Serudin, Setiausaha Tetap Belia, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Pameran seni menampilkan lebih 130 karya daripada setiap pelajar, antaranya termasuk lukisan, lakaran dan animasi karya seni digital. Selain mempamerkan karya, pameran juga membantu mengumpul dana bagi perkhidmatan semata. Pusat Bantuan TID Rollover beroperasi sehingga hari Sabtu 7 Disember 2024 selama 24 jam setiap hari. Jabatan Perkhidmatan Elektrik JPE dalam siaran media yang menjelaskan bagi mengurangkan impak TID Rollover kepada pelanggan-pelanggan yang menggunakan meter prabayar seluruh negara yang berlaku tengah malam tadi,
Para pelanggan yang menggunakan meter berjenama Star, INHI dan Plesi yang belum mendaftar bagi penukaran meter-meter disaran menghubungi syarikat Unified Smart Metering Services USMS Sdn Bhd untuk penjadualan penukaran meter bagi memastikan kelangsungan bekalan elektrik. Dengan melibatkan gabungan agensi kerajaan itu JPE dan agensi-agensi swasta seperti USMS Sdn Bhd dan Talian Darussalam 123, pusat bantuan tersebut akan membantu melancarkan dan mengurangkan isu-isu yang berkemungkinan berbangkit selepas berlakunya TID rollover. Bagi pelanggan-pelanggan meter prabayar elektrik berjenama Actaris, Conlock, Landis TYR dan Star yang belum melakukan prepaid meter reset bolehlah mendapatkan kod reset di meja bantu di semua cawangan JP seluruh negara yang juga beroperasi hari ini dan 1 Disember bermula 8 pagi hingga 3 petang. Pelanggan boleh mendapatkan kod reset melalui laman sesawang rasmi JPE dan menekan butang TID rollover dengan masukkan nombor meter dan kod reset yang diberikan. Para pelanggan juga boleh memperoleh kod reset melalui talian hotline TID rollover yang tersedia. Sebarang pertanyaan, hubungi hotline TID rollover. Universiti Teknologi Brunei UTB dan syarikat Heidelberg Materials Putra Sdn Bhd menandatangani memorandum perjanjian bagi mengendalikan bersama projek penyelidikan Semen Composite Portland PCC. Majlis didirikan di universiti berkenaan. Dr. Muhammad Saiful bin Haji Omar, pemangku Naib Chancellor UTB, dalam ucapan alu-aluan berkata kerjasama dengan Heidelberg Materials Putra Sdn Bhd telah berkembang daripada penempatan pelajar kepada kerjasama penyelidikan yang komprehensif. Kerjasama ini menunjukkan matlamat bersama kedua-dua pihak untuk memajukan sektor pembinaan. Menandatangani bagi pihak UTB, Profesor Dr. Muhammad Hasnain Isa, penolong Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi, manakala Heidelberg Materials Putra Sdn Bhd Dexter Badiles, pengurus logi. Penandatanganan menggariskan rangka kerja komprehensif termasuk kerjasama skop penyelidikan, pembangunan kapasiti, pertukaran pengetahuan dan matlamat mampan. Minggu Kesedaran Rintangan Antimikrob AMR Sedunia disambut pada 18 hingga 24 November setiap tahun dengan sambutan tahun ini membawakan tema Mendidik, Menyokong, Bertindak Sekarang. Kemarin pameran sempena sambutan Minggu Kesedaran AMR dilancarkan di Lobi 5 Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Pelancarannya disempurnakan oleh Pengiran Dr. Khalifah bin Pengiran Haji Ismail, pemangku Ketua Pengarah Perkhidmatan Perubatan dan Kesihatan. Pameran bertujuan meningkatkan kesedaran dalam kalangan masyarakat bahawa AMR adalah satu isu kesihatan awam dan sosioekonomi yang segera selain kesaling hubungannya dengan pelbagai sektor. Apa yang kami harapkan ialah peningkatan kesedaran orang ramai dan pihak berkepentingan mengenai dengan apakah dia antimicrobial resistance ini, cara-cara untuk mengelakkan dan juga sort of like stop the spread of this antimicrobial resistance. Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasna Bolkiah menganjurkan pertandingan mencipta infografik dan video yang diadakan melalui program Haya Ilal Arabiah. Program Haya Ilal Arabiah atau Mari Berbahasa Arab merupakan salah satu inisiatif Jabatan Pengajian Islam bagi mengukuhkan penguasaan bahasa Arab di samping memupuk semangat daya saing yang sihat dalam kalangan pelajar. Majlis diadakan di sekolah berkenaan. Penyertaan Persatuan Usahawan Muda Brunei YEAB dalam persidangan antarabangsa yang akan diadakan di Beijing, China pada Disember depan menunjukkan komitmen untuk memupuk usaha berdaya saing global selain menyokong matlamat wawasan Brunei 2035 melalui rakan kongsi strategik serantau dan antarabangsa. Sehubungan itu, rombongan YEAB akan menghadiri persidangan berkenaan mengadakan taklimat dan makan malam. Taklimat memberikan mengenai pandangan menyeluruh berhubung persidangan antarabangsa tersebut dan menekankan kepentingan
mengukuhkan kolaborasi rentas sempadan serta mempromosikan ekosistem keusahawanan di negara ini. Seorang lelaki tempatan dihadapkan ke Mahkamah Magistret Bandar Seri Begawan kemarin atas dua pertuduhan. Muhammad Nur Azim bin Samri, 31 tahun, mengaku bersalah di bawah Seksyen 146-1-D Perintah Eksais 2006 iaitu memiliki 47 paket rokok pelbagai jenis dan 3 unit vape pod pelbagai jenis. Tertuduh mengaku bersalah dan dihukum denda sebanyak RM20,000 atau 20 bulan pemenjaraan jika gagal membayar denda. Kesemua barang terlibat dirampas untuk diserahkan kepada kerajaan untuk dimusnahkan. 11 orang warga negara asing ditahan oleh bahagian penguatkuasa Undang-Undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan semasa operasi kabat bersepadu kerana gagal mengemukakan sebarang dokumen yang sah. Manakala 7 warga negara asing diberi notis rampasan oleh Jabatan Kustom dan Eksais Diraja kerana memiliki rokok. Jabatan Buruh turut mendapati beberapa buah syarikat melakukan kesalahan di bawah Akta Perintah Pekerjaan 2009. Operasi dikendalikan oleh Bahagian Penguatkuasaan Undang-Undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan, Cawangan Bandar Seri Begawan dan Cawangan Kuala Belait di Mukim Sengkurong dengan kerjasama Biro Kawalan Narkotik, Jabatan Buruh, Jabatan Elektrik, Jabatan Kustom dan Eksais Diraja, Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan beberapa unit di bawah Pasukan Polis Diraja Brunei, Jabatan Siasatan dan Interpol. Sementara itu, seorang lelaki warga negara Bangladesh dijatuhi hukuman penjara 5 bulan dan 3 kali sebatan. Iman Hossein didakwa atas kesalahan Akta Imigresen iaitu tinggal lebih masa di negara ini setelah pas imigresennya mansuh. Dua individu dikenakan kompaun atas kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Rampaian semasa operasi berasingan yang dijalankan oleh Bahagian Pelesenan dan Penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara. Fang Jan Ko dikenakan denda kompaun RM3,000 dan Kasim Sheikh didenda RM1,000 atas kesalahan membuang sampah. Individu-individu berkenaan diarahkan untuk menjelaskan denda kompaun dengan segera serta membersihkan kawasan yang telah dijadikan tempat pembuangan sampah yang menyalahi undang-undang. Jika gagal, kes akan dibawa ke mahkamah dan boleh membawa hukuman tidak melebihi RM3,000 bagi individu, manakala bagi syarikat tidak melebihi RM30,000 atau penjara tidak melebihi 12 bulan atau kedua-duanya sekali. Sukan Kejohanan Sukan Sekolah-Sekolah Brunei Darussalam kali kedua melabuhkan tirainya petang kemarin. Penutupan rasmi kejohanan berlangsung di Stadium Negara Hasanah Bolkiah, Berakas. Penyampaian hadiah kepada para pemenang acara olahraga disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Deng Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan, Olahragawan, Olahragawati, Johan Keseluruhan, Naib Johan Keseluruhan dan tempat ketiga keseluruhan menerima hadiah. Kejohanan mempertandingkan 7 acara sukan disertai lebih 900 atlet pelajar.